Okay guys, hari ni saya nak ajar macam mana korang nak dapat RM3000 dalam masa sebulan. Okay, how to get RM3000 in 1 month. Okay, so macam mana korang nak dapat dengan Doctorkayu? Okay, with Doctorkayu, korang kena ingat with Doctorkayu. Okay, first memula apa yang korang kena buat, korang kena tahu berapa profit yang korang dapat dengan Doctorkayu. Untuk portrait wall clock, korang akan dapat profit RM20. RM20 bro. Okay, so harga jual adalah RM120. So company akan dapat RM100, korang dapat RM20. Okay, so bila RM20, so imagine kalau korang buat daily sales 5 unit satu hari, darat dengan 20 profit, darat dengan RM20, bermakna korang akan dapat RM100. Kalau korang boleh buat daily sales sebanyak 5 unit selama 30 hari, darab dengan RM100, korang akan dapat RM3000. Banyak tak banyak? Banyak tak banyak? Banyak tak banyak bro? So sekarang kat mana korang nak? Kat mana nak promote? Okay, untuk dropship korang kena promote di grup Facebook, promote di IG atau FB atau TikTok personal korang. Sebab ini adalah bisnes korang. Korang nak gain duit, this is what you need to do. Grup FB janganlah buat satu grup satu hari, memang takkan dapat. So korang kena buat paling kurang 30 grup satu hari. Okay, nak macam mana nak buat 30 grup satu hari? Okay, boleh guna sistem atau korang buat secara manual. Okay, sistem atau manual. Okay, sistem ni, okay, yang saya tahu sistem yang boleh buat zero marketing ni untuk share kat group adalah Fboom. So korang kena ada Fboom ni. So sekarang nak dapat tak RM3000 dalam masa sebulan? So korang decide. Okay,